Assalamualaikum. Okey, lama kita tak jumpa. Coach ada kisah baru nak cerita. Ha, hari ini Coach Joe akan buat review ringkas tentang Ryzen 23 inci Kinetic Ember. Tapi sebelum kita mulakan, pastikan anda semua sudah pun subscribe dan juga like Facebook page dan juga Instagram account Elda Achri. Juga jangan lupa YouTube channel Coach Joe. Baik, hari ini Coach akan bercerita tentang Ryzen Kinetic Ember bersaiz 23 inci. Diperbuat daripada aluminium dan menggunakan kaedah CNC. Ya, Ryzen Ember ini diperbuat daripada aluminium dan sangat sesuai untuk pemanah-pemanah peringkat pertengahan ataupun bagi mereka yang ingin upgrade daripada bo kayu kepada bo jenis besi. Ryzen Ember ini mempunyai slot untuk lim ILF bersama dengan ruang skru untuk damper di sebelah atas. Juga terdapat ruang skru untuk stabilizer di tengah serta satu lagi ruang slot untuk damper di sebelah bawah. Baik, Ryzen ini walaupun keseluruhannya diperbuat daripada aluminium, gridnya adalah diperbuat daripada kayu dan ianya adalah lebar di bahagian dasar, kecil pada bahagian necknya di sini dan sangat sesuai bagi mereka yang beralih daripada grid bo ataupun Ryzen kayu kepada Ryzen besi. Sangat sesuai untuk tangan kecil. Jadi, oleh kerana saiz Ryzen ini adalah 23 inci, ianya lebih sesuai digunakan oleh pemanah-pemanah yang mempunyai panjang tarikan aero antara 23 ke 25 inci sahaja. Ini adalah kerana saiz bo berkadaran dengan panjang tarikan. Untuk makluman anda semua, mendapatkan saiz Ryzen yang bersesuaian dengan panjang tarikan dan juga aero adalah penting untuk memastikan kelancaran aero dan juga panahan yang padu dan jitu semasa anda melakukan aktiviti memanah. Sebentar lagi Coach akan terangkan bagaimana nak dapatkan ukuran saiz yang bersesuaian dengan Ryzen anda. Cara untuk mendapatkan saiz bo yang bersesuaian agak mudah. Pertama, kira tinggi anda, kemudian bahagikan dengan 2.5 untuk mendapatkan anggaran saiz bo yang bersesuaian. Maksud Coach dekat sini, saiz bo iaitu Ryzen campur dengan lim. Contohnya di sini ialah sekiranya anda berketinggian 160 cm bahagikan dengan 2.5. Jawapannya ialah 64. Jadi bermakna saiz bo yang bersesuaian dengan anda gunakan ialah 64 inci. Dan untuk bo saiz 64 inci, saiz Ryzen yang paling sesuai ialah saiz Ryzen 23 inci seperti Kinetic Ember ini. Bersama dengan Ryzen ini, kita perlu gabungkan dengan lim bersaiz 66 atau 64, iaitu lim bersaiz sederhana atau kecil bagi mendapatkan saiz bo yang kesesuaian untuk anda. Ha, kenapa penting untuk kita tahu saiz bo yang bersesuaian dengan panjang tarikan? Ini adalah kerana ianya sangat penting bagi memastikan bo yang kita gunakan itu dapat memberikan tolakan ataupun ajakan kepada aero supaya aero lancar semasa kita memanah.
Kenapa menggunakan saiz bow yang lebih panjang atau besar daripada saiz sebenar tidak sesuai? Sangat penting kerana sekiranya ianya lebih panjang atau lebih besar, daya yang diberikan oleh bow tersebut akan berkurangan. Ini akan menyebabkan anda memanah dalam keadaan poundage yang lebih rendah daripada yang sepatutnya dan hero anda akan kurang kuasa. Baik, di sini coach akan tunjukkan contoh. Arrow ini panjangnya 23 inci sahaja. Bow ini ialah 68 inci. Perhatikan pergerakan limb dan juga sudut pada tali. Hanya sekadar itu sahaja. Baik, sekarang kita perhatikan apakah perbezaan sekiranya Aero 23 ini kita tarik menggunakan bow yang bersesuaian saiznya, iaitu bow ini 64 inci. Perhatikan pada lengkungan limb dan juga sudut pada tali. Nampak tak perbezaannya? Sudut dan juga lengkungan limb pada bow 64 lebih banyak daripada bow 68 inci. Kenapa? Kerana bow yang 64 inci lebih sesuai digunakan untuk menolak ataupun melancarkan arrow panjang 23 inci sesuai dengan kepanjangan arrow. Jadi sebab itu, sekiranya anda adalah pemanah yang rendah dan tarikan anda tidak lebih daripada 25 atau 25.5 inci, lebih sesuai anda menggunakan bow yang bersaiz 64 inci dan kalau lebih rendah, lebih kecil bownya. Demikian review Coach Joe yang seberingkas berkenaan dengan Riser Kinetic Ember saiz 23 inci. Juga penerangan ringkas Coach Joe tentang saiz bow yang bersesuaian dengan saiz atau ketinggian kita. Baik, sekali lagi jangan lupa untuk subscribe dan juga follow Facebook page, Instagram account Elda Archery. Juga subscribe dan juga like, share video-video Coach Joe yang ada di YouTube channel Coach Joe. Jumpa lagi di video-video akan datang insyaAllah. Assalamualaikum.